Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Afizi Azaman dalam program khas Auni Pagi dibawakan oleh Kementerian Pendidikan Tinggi Malaysia KPT. Hari ini saya berada di Universiti Malaysia Pahang, Al Sultan Abdullah ataupun UMPSA yang baru-baru ini saja diberikan pengiktirafan sebagai Green Campus. UMPSA kini semakin dikenali sebagai Universiti Kejuruteraan, Teknologi, Sains dan juga Inovasi. Di sini bukan sahaja lahirnya graduan-graduan yang berkemahiran tinggi tetapi juga penyelidikan yang mendalam dan juga memberikan impak tinggi kepada masyarakat dan juga industri turut sama dihasilkan di sini. Ada banyak sangat produk-produk inovasi yang mahu saya ketengahkan kepada anda pada hari ini tetapi kita nak pergi dahulu melihat dan juga berjumpa dengan Naib Chancellor untuk kita bertanyakan visi dan juga misi UMPSA. Mari ikut saya. Terima okay, Alang-alang berada di UMPSA. Saya nak bertandang ke pejabat Naib Chancellor dan di sebelah kiri saya pada ketika ini adalah Naib Chancellor UMPSA iaitu Profesor Dr. Yatimah Alias. Prof terima kasih sudi bersama dengan kami awal pagi ini. Mungkin kita nak minta sedikitlah orang ramai di luar sana nak mengenali UMPSA dengan lebih dekat sepanjang 23 tahun perjalanannya pasti ada cerita-cerita dan sebagainya sehingga ia mampu membina nama sebagai sebuah universiti yang unggul di dalam negara kita dan juga dikenali di peringkat antarabangsa. Mungkin Prof boleh ceritakan sedikit. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Avizi. Uh, terima kasih datang ke UMPSA. Hmm. Uh, jadi sebenarnya kita lebih nak berkongsi ya, perkembangan semasa UMPSA. Alhamdulillah UMPSA telah berada pada tahun 23 lah hmm. eh, wujudan UMPSA. Dan kalau kita lihat Uh, daripada segi perkembangan selama 23 tahun ni um, kita dapat lihat bagaimana sebuah universiti ini mm -hmm. uh, ditubuhkan dan dapat uh, memberi uh, nilai baik kepada masyarakat di sekeliling jadi ber, berpandukan kepada sebenarnya hasrat universiti uh, adalah untuk uh, teknologi pemasyarakat mm -hmm. yang mana kalau kita lihat UMPSA uh, ini memang adalah universiti kejutraan uh, teknologi mm -hmm. dan juga lebih menjurus kepada TVET termaju. Mm -hmm. Jadi sepanjang 23 tahun di UMPSA sama ada berada di Gambang atau sekarang uh -huh. kampus utama kita adalah di Pekan kita dapati bahawa uh, bilangan pelajar eh, dan juga graduan yang keluar daripada UMPSA semakin hari semakin tinggi dan uh, kita dapat lihat uh, alumni seluruh negara kita dalam lebih kurang 48,000 eh, alumni uh -huh. kita jadi untuk sebagai Universiti Teknologi untuk Masyarakat sebenarnya fokus utama kita seperti yang saya katakan adalah kejuruteraan teknologi dan juga apa namanya tu a Tibet Termaju kita lihat impact yang diberi oleh sebagai universiti eh yang berteraskan teknologi ni kita dapat lihat uh, daripada sekeliling hmm. terutamanya di Pahang sendiri ya eh, hmm. yang mana UNPSA uh, memainkan peranan yang sangat penting uh, dalam uh, selain daripada mendidik ya apa ni insan yeah, hmm. dan talent-talent di luar sana UNPSA adalah juga sebagai sebuah universiti yang menjalankan penyelidikan yang berimpak jadi uh, saya boleh katakan sekarang ni pada hari ini uh, untuk tahun ini 2025 alhamdulillah UNPSA berjaya mengeluarkan 25 uh, akademik atau pesyarah yang adalah bertaraf top 2% in the world. Hmm, mantap tu eh. Itu selling point UMPSA ni kata. Alhamdulillah. Setiap ramai nak masuk ni. InsyaAllah. Dan uh, kita juga difahamkan bahawa UMPSA juga ada pusat kecemerlangan yang diwujudkan untuk berkongsi kebakaran dalam TVET. Mungkin Betul. Bro, boleh ceritakan sedikit. Okey, seperti yang saya katakan sebagai sebuah universiti ya, eh, menjurus kepada kejuruteraan teknologi dan juga TVAC termaju. terkemaju, uh, kita di UMPSA sebenarnya kita ada uh, pusat kita panggil Centre of Excellence, eh, yang mana berfokus kepada bidang-bidang tertentu seperti, mm -hmm. eh, saya katakan tadi kita di negeri Pahang ni kita kaya dengan hasil-hasil bumi, kita ada juga uh, uh, yang menjurus kepada uh, hasil nadi bumi, eh, mm -hmm. membuat pendidikan daripada hasil nadi bumi dan seterusnya kita ada juga apa ni uh, pusat pendidikan yang berteraskan proses-proses uh, kimia eh alam mm -hmm. semulajadi dan sebagainya dan kita juga sebenarnya our kita punya kekuatan adalah uh, sebuah universiti yang mana lebih menjurus kepada otomotif. Mm -hmm. yeah? kita tengok pekan di sini lah. Mm -hmm. memang dikelilingi oleh industri-industri otomotif. -industri yeah. eh mm -hmm. dan industri-industri uh, ini adalah uh, strategic partners industri kepada UMPSA. jadi untuk UMPSA ni kalau kita lihat kebanyakan ni program-program uh, akademik, dan juga program-program penyelidikan kita menjurus kepada bidang-bidang utama ni tenaga sumber asli uh, penia, uh, uh, kimia proses-proses kimia mm -hmm. kita ada juga research berkenaan dengan bioaromatik mm -hmm. kita ada research berkenaan dengan uh, aerospace eh mm -hmm. yang mana program-program otomotif dan sebagainya jadi saya percaya kecemerlangan uh, akademik dan juga research di inilah yang membuahkan uh, penyelidikan hasil penyelidikan, produk Eh, yang boleh diterima oleh masyarakat hmm. Dan bagaimana program kita ini kita nak pergi melihat ke universiti Melihat inovasi-inovasi di Asyikon Universiti itu sendiri Bagaimana UMPSA mengetengahkan atau mengangkat bakat-bakat uh, warganya Melalui inovasi dan membudayakan inovasi itu di dalam kampus UMPSA itu Serta memastikan bahawa inovasi itu dapat dikembangkan Dimajukan untuk menjadi kepada penyelesaian hmm masalah kepada masyarakat dan juga pembangunan negara itu Pak. Okey, alhamdulillah baru ni kita ada uh, kita jamuan teh ya diraja mm. eh bersama tuanku chancellor. Uh, kalau kita lihat ini adalah pencapaian tertinggi YMCA yang mana pada tahun ini UMPSC mewujudkan endowment okey mm. untuk menggalakkan pertumbuhan uh, kolaborasi mm. di antara universiti, industri yang memberi impak pada masyarakat. Mm. Jadi kalau kita lihat daripada uh, inisiatif yang kita laksanakan ni, kita nampak bahawa hubungan universiti industri ini tidak boleh dipisahkan. Uh -huh. UMPSA selama 23 tahun kita ada lebih daripada 800 industri yang bekerjasama dengan UMPSA. Uh -huh. Yang mana kerjasama ni sama ada dalam bidang akademik ataupun penyelidikan. Jadi Uh, boleh saya katakan bahawa hasil-hasil inovasi penyelesaian masalah eh bersama industri dan pembangunan sama ada daripada segi sosioekonomi ataupun daripada pembangunan inovasi produk dan sebagainya kerjasama erat di antara universiti dan juga uh, industri ini adalah sangat penting. Hmm. Sehubungan dengan itu Uh, kita juga memperkasakan hubungan industri ini dengan adanya pelantikan-pelantikan CEO at faculty oh. eh CEO dari industri. Kita juga ada pelantikan profesor ejang daripada industri mm. yang boleh membantu daripada segi uh, apa ni uh, pengajaran dan pembelajaran iaitu akademik dan juga menjadi penasihat kepada penasihat daripada industri eh yang menggalakkan pertumbuhan dan aktiviti inisiatif yang dilakukan between university dan juga industri. Okay. Jadi itulah saya katakan tadi uh, Um, kita punya apa ni uh, next move ataupun kita telah di diminta ataupun di Uh, uh, Kementerian Pendidikan Tinggi uh, telah uh, meletakkan UNPAC sebagai rakan strategik mm -hmm. untuk uh, menjalankan kita panggil Higher Education Industry Summit yang akan berlaku pada bulan November lagi insyaAllah, mm -hmm. uh, semasa Festival of Ideas punya minggu nanti. Okay. Uh, jadi inilah hubungan erat industri ini akan berterusan dan peranan UNPAC bersama juga Universiti-Universiti universiti lain di Malaysia yang menggalakkan uh, apa ni, kolaborasi strategik between universiti dan juga industri. Okey, saya nak tanyakan uh, sebagai Naib Chancellor di UMPSA uh, Secara ringkasnya harapan Prof sendiri yang mungkin lahir jauh Daripada sudut hati itu yang nak diberitahu Kepada warga UMPSA Dan juga masyarakat keseluruhannya okay, Daripada mula tertubuh UMPSA Sehingga kini saya percaya Kejayaan-kejayaan UMPSA ini Adalah hasil usaha semua warga UMPSA Dan saya melihat Kepada UMPSA ini adalah satu aset Penting negara. Bagaimana Saya dipertanggungjawabkan sebagai Naib Chancellor Untuk Uh, mempertingkatkan atau memperkasakan lagi apakah aset yang kita ada di universiti. Aset utama saya boleh kongsi adalah insan itu sendiri, hmm. talent. Jadi bagaimana saya insya Allah kita bersama dengan semua warga UMPSA untuk uh, bekerjasama, okay? meningkatkan lagi produktiviti, membantu negara, terutamanya memberi impak kepada masyarakat. Dengannya adanya kita punya uh, kepakaran di universiti yang boleh kita guna sama, projek kolaborasi bersama, wow. research ataupun penyelidikan bersama, pengajaran dan pembelajaran bersama, insyaAllah dia akan memberi lagi nilai tambah sebagai sebuah universiti awam di Malaysia dan universiti vektor maju. Ah, tahu. okay. Allah. Baik itu dia harapan besar daripada Naib Chancellor UAPNCA Kita berterima kasih kepada Profesor Dr. Yatimah Alias Atas perkongsian perjalanan UAPNCA dan juga harapan di masa akan datang Dan selepas ini kita nak pergi tengok kepada dua produk inovasi di UAPNCA Kembali selepas ini buli di sekolah. Isu ini bukan perkara baru. Buli tertakluk kepada perbuatan agresif secara digital. Apa sebenarnya jerebu punca utama yang menyumbang kepada masalah ini serta kesannya kepada kesihatan kita? Mereka akan mengalami iritasi-iritasi kepada uh, mata. Selain itu, iritasi kepada saluran pernafasan. Okey baik, inovasi yang pertama yang mahu saya kenalkan kepada anda daripada UMPSA adalah berkaitan dengan lampu EV charge. kalau kata anda yang memakai kenderaan EV ataupun kenderaan elektrik ataupun yang bercita-cita nak pakai kenderaan elektrik pasti akan memikirkan dia pasti ada range anxiety. Kita takut kalau kata kita tak sempat nak sampai ke stesen pengecas EV itu sendiri sebab infrastruktur stesen pengecas EV dekat dalam negara kita ini masih dalam proses kita nak memperbanyakkan dia lagi. Dan atas sebab permasalahan tersebut, UMPSA tampil dengan satu idea yang cukup kreatif untuk menceritakan ataupun masyarakat inovasi mengenai lampu EV cas. Saya nak bersama dengan Dr. Wan Muhammad Nor Sarban Mat Daud Pencerah kanan Fakulti Teknologi Kejuruteraan Mekanikal dan Automotif UMPSA. Doktor, apa khabar? Sihat eh? Alhamdulillah sihat. Doktor, lampu EV charge ni macam mana? Doktor boleh terfikir idea nak mencipta dia dan juga macam mana fungsi kegunaannya? Adakah ia sama dengan yang ada di stesen uh, pengecas EV yang lain ataupun dia berbeza sedikit? Uh, dia dia bermula daripada uh, sahabat saya Datuk Ikram dia. Dah lama dah guna kereta EV ni, uh -huh. pengguna EV tegar lah. Uh, maknanya ah uh, dia ada ahli grup dia iaitu uh -huh. MyZevo dan juga My Zeva, My Evo, uh, MyZeva -huh. ataupun uh, MyEvo. Pengguna-pengguna ini meluahkan kegusaran lah. Uh, dia punya masalah-masalah nak guna uh, charger ni tak banyak. Kan? Hmm. Uh, so, bila kita pergi jalan luar negara, pergi Australia, pergi UK, apa semua kita nampak uh, ada dia macam wall box ni, uh -huh. uh, charger, dia letakkan di tiang-tiang lampu. Tiang lampu. Uh, so, kita dapat idea macam mana. Apa kata kalau kita masukkan wall box ni ke dalam tiang lampu. Uh, so, dia dah integrate terus. Uh, so jadi kita dapat tiang yang charger yang cantik lah. Hmm. Jadi uh, uh, kelebihan dia berbanding dengan yang biasa digunakan. Uh -huh. uh, kita guna teknologi yang sama menggunakan uh, AC charger type 2. Hmm. Uh, kelebihan kita ialah uh, kita menggunakan eh uh, fasiliti sedia adalah infrastruktur sedia ada. Contohnya kabel, tiang, ini hmm. kan? hmm. ada banyak di tepi-tepi jalan, di kawasan hmm. majlis bandaran, ha, so kita gunakan fasiliti yang sedia ada, kita integratkan dengan kita punya uh, EV charger ni lah, kita masukkan komponen-komponen dia, jadikan dia EV charger macam plug ha. and play je lah ha, kita buat plug and play ah. ha, so dia uh, mudah dan dia low cost lah, ha, sebab kalau kita beli uh, EV charger yang dah siap, hmm. ha, kita kena tarik kabel apa semua itu hmm. akan kos lagi tinggi lah ha, berbanding kita punya ni dia akan jimatkan kos so kita boleh dapat buat secara banyak lah nanti ha, oh ha. adakah dia memang akan uh, sesuai untuk dia pasang di tiang-tiang lampu jalan sahaja ke ataupun boleh juga digunakan untuk di dipasang kat rumah ke apa ke macam mana hmm. So, keunikan kita ialah kita integratkan dia dengan tiang lampu lah. Ha, so, uh, nak kalau you ada tiang lampu kat rumah pun boleh guna. Yang depan eh, jalan rumah? Ya, ha, kat taman-taman boleh, kat tepi jalan boleh, dekat uh, commercial area, semua hmm. boleh. Hmm. Ha. Jadi uh, dalam masa yang sama juga, um, selain daripada itu, ada tak yang dah dipasang di lampu-lampu di jalan mana ini dan dah cuba keberkesanannya macam mana? Ha, kita sudah pasang sebagai proof of concept uh -huh. uh, untuk membuktikan uh, produk ni berjaya uh -huh. kita sudah pasang di tiang lampu di fakulti elektrik uh -huh. uh, dan banyak pesyarah-pesyarah uh, telah menggunakannya lah, menggunakannya uh, dan terbukti kita dah pakai lebih kurang setahun uh -huh. uh, tak ada masalah lah. so produk ni dah uh, kita buktikan uh, boleh digunakan dan saya juga difahamkan uh, projek ni juga terus sama mendapat uh, pengiktirafan uh -huh. jadi boleh ceritakan tak pengiktirafan tu daripada segi mana yang telah dibuktikan oh So, kita sudah bawa uh, produk ni ke exhibition exhibition lah pameran-pameran ya contohnya uh, yang dianjurkan oleh universiti contohnya mm. Citrex kita dah menang gold medal dua kali and then kita bawa juga ke peringkat international kan eh, mm. di ITEX mm -hmm. yang diadakan di KLCC uh, so di situ pun kita dapat uh, gold medal juga and then uh, selepas itu kita dapat juga uh, special special award from University of Jeddah Ah uh, dan kita selepas pada tu kita ada juga pergi pada pitching uh, competition hmm. yang diadakan di PWTC. Uh, so kita pun menang best pitching award lah. Okay. Uh, so dah banyak lah uh, award, uh, dah so, banyak award. Uh, award. dah terbukti dan digunakan yeah. selama setahun dari so, pasang. Ada tak macam syarikat-syarikat di luar sana yang berminat untuk ha, ha, ha. Nabur, ha bila kita pergi pitching tu ada syarikat yang menyatakan minat. Dah beberapa syarikat lah ala hmm. ha, so perbincangan sedang dilakukanlah dengan syarikat-syarikat ni hmm. ha, macam mana bentuk kerjasama yang kita boleh lakukan. Hmm dan bagaimana doktor melihat potensi untuk diperluaskan mungkin di tempat-tempat yang sememangnya kurang stesen pengecas EV ni kan nak, macam mana nak perluaskan dia lagi di seluruh negara? Hmm. Rancangan doktor, strategi doktor. Ah ha, strategi kita kita nak pergi pada majlis bandaraya lah majlis bandar bandaraya, majlis daerah, PBT lah basically PBT. PBT. And so sebab mereka yang owner kepada tiang-tiang uh, ni lah Dan hmm. uh, perbincangan juga kita sedang lakukan dengan uh, Majlis Bandaraya Kuantan lah hmm. Untuk uh, hmm. pasang proof of concept di peringkat, di tempat terbuka lah hmm. uh. Dan kalau tak salah saya, kerajaan ada menyasarkan uh, berapa? 10,000 10 uh, yeah, sesi pengecas di yeah, jalan 2025 yeah. Bagaimana ni boleh membantu ke arah itu? Ya ini uh, seperti saya cakap tadi, yang kita punya ni adalah uh, low cost hmm. eh, dengan kerjasama daripada uh, majlis bandaran, majlis hmm. bandaraya. Hmm. Uh, so kita akan dapat buat ni dengan secara mass lah, eh, secara hmm. banyak dengan low cost. Eh. So halangan untuk halangan kos tu akan kita kurangkan lah. And then sebab kita gunakan uh, apa? Ya sedia ada. fasiliti mm -hmm. sedia ada. Facility sedia yeah. ada yeah. kan. Yeah. Itu yang lebih penting cost effective yeah. lah. Mana kata dia lagi murah yeah. daripada nak kita nak cari tanah lagi, nak bangun ha. EV. Kita tak perlu korek, tanam kabel baru. Tanam so, dan sebagainya susah lah kata. Ha. Yang ha. ni pelak lebih kurang macam plug ha. and play. Lah. Plug Dan penggunaan kenderaan elektrik ni dia bukan sahaja uh, semakin meluas eh, uh, di dalam negara kita tapi juga di peringkat dunia itu sendiri. Hmm. Ada tak Uh, mungkin harapan ataupun cita-cita nak perluaskan lagi a uh, komersialkan lagi produk ni ke luar negara dan sebagainya dan jika uh, mahu ke arah itu apa perkara yang diperlukan oleh doktor dan juga pasukan untuk bergerak ke arah itu. Hmm. Ya, yeah, uh, memang cita-cita kita memang nak expand lebih daripada Malaysia hmm. lah. Hmm. So tapi step by step lah. So hmm. kita mulakan di Malaysia dulu dan hmm. kita dah ada plan dengan uh, untuk expand ke Asia lah so kita ada ee uh, kontak yang ada bisnes di luar negara mm -hmm. eh, seperti di Thailand dan di Indonesia. Adakah yang ni mm. yang yang dicipta ni uh, boleh dikatakan yang pertama di dunia ataupun dia ada juga kat luar negara pun ada juga konsep mm. lebih kurang macam ni ke pasang kat tiang lampu. Dan Setakat sahaja. yang saya tahu memang ini yang pertama di dunia lah yang konsep kita pasang direct di kat dalam tiang lampu, lampu ya. Oh, ya, okay. Sebelum ni ada yang dia attach Dia ada box Tapi dia letak kat luar Tapi ni kita memang Integrate dalam Tiang lampu sedia ada okay. ha, So ni memang konsep baru lah. Alright, Doktor uh, Pasti tadi pun Doktor kata um, Cabaran dari segi dana um, Banyak nak digunakan Dan sebagainya hmm. Apa yang diperlukan oleh pasukan doktor Untuk Mengembangkan lagi Mungkin ada Uh, ini apa uh, lampu EV charge yang hmm. uh, fasa pertama hmm. kemudian dia ada 2.0, 3.0 nanti kan Sen uh, teknologi tu uh, sentiasa uh, perlu dikemas kini daripada semasa ke semasa kan uh. daripada mungkin sekarang apa 22 watt, Lepas uh. ni nak tambah lagi kelajuan pengisian <laughs> dan sebagainya kan jadi macam mana kita nak uh, doktor dan juga pasukan apa yang diperlukan untuk kembangkan lagi uh, produk ini ke arah yang lebih meluas lagi dan boleh so, pakai di seluruh mungkin seluruh dunia. Yeah. Untuk kembangkan uh, kita perlukan banyak sokongan. Contohnya dari segi uh, pelesenan, lah, eh, macam mana nak dapatkan lesen. Mungkin kita perlukan sokongan daripada kerajaan hmm. uh, uh, untuk uh, mempercepatkan proses lah untuk dapatkan lesen. Contohnya daripada Suruhanjaya Tenaga, hmm. kita perlukan lesen daripada mereka. Uh, dan uh, contohnya uh, apa? Uh, siri hmm. uh, untuk uh, mencetify hmm. benda ni. Dan, hmm. Itu sokongan-sokongan yang kita perlukan lah ha, uh, untuk mempercepatkan proses Okey, ya. baik kita nak uh, berterima kasih kepada Dr. Wan Muhammad Nur Sarban Mat Daud, Fakulti Teknologi Kejuruteraan Mekanikal dan Automotif UMPSA atas perkongsian beliau mengenai lampu EV Charge satu inovasi yang saya rasakan amat-amat diperlukan ketika mana negara kita sedang bergerak ke arah uh, kemampanan dan juga kelestarian alam itu sendiri. Dan selepas ini, kita nak berehat seketika sebelum kita melihat produk inovasi yang kedua daripada UMPSA kembali seketika nanti. Okey, baik inovasi yang kedua yang mahu saya tunjukkan kepada anda hasil daripada UMPSC ya, adalah berkaitan dengan boundary layer wind tunnel ataupun dalam bahasa Melayunya adalah terowong angin lapisan sempadan atmosfera. Kedengarannya saya sendiri pun tak berapa nak faham atas sebab itu jugalah di sebelah kanan ini saya ini adalah teknologis Dr. Nur Izzatul Atika Rahmat merupakan pesarah kanan Fakulti Teknologi Kejuruteraan Mechanical dan Automatik UMPSA untuk beliau terangkan apa itu boundary layer wind tunnel. Ya. Dr. Terima kasih sudi bersama dengan kami. mungkin Dr. boleh terangkan sebelum sedikitlah apa kegunaan boundary layer wind tunnel ini dan juga kenapa ia direka serta fungsinya itu. Baik. Okey, terima kasih Fizy atas soalannya. So boundary layer wind tunnel ni ataupun dalam bahasa Melayunya terowong angin lampisan sepadan atmosfera. adalah digunakan untuk kita uji angin-angin yang berada di keliling bangunan. Macam mana arnya angin ni bergerak di keliling bangunan. So bila mana kita masukkan uh, model bangunan berskala rendah, bila kita kecilkan bangunan dan kita masukkan ke dalam wind tunnel kita dan kita boleh tengok macam mana angin tu bergerak eh sama ada dalam dari dia punya uh, velocity dari segi dia punya pressure dan juga kita boleh tengok juga dari segi apa kita visualisasikan juga macam mana angin tu bergerak di keliling bangunan. Kalau macam orang-orang yang hidup di bandar, orang-orang yang hidup di bandar, mereka ni mengalami masalah pulau haba sebenarnya, Pulau haba atau kita panggil urban heat island. So urban heat island ni adalah disebabkan oleh bangunan-bangunan tinggi. Macam mana bangunan-bangunan tinggi di di dibinalah di dalam bandar. Cuma sebenarnya urban heat island ni dia ada banyak Uh, punca dia. Contohnya low albedo. Eh. Low albedo ni adalah uh, di mana permukaan-permukaan uh, di bandar tu dia serap banyak uh, cahaya matahari. Hmm. Tapi dia kurang pantul. Jadi kawasan situ panas. panas. Ataupun anthropogenic heat ataupun anthropogenic haba. Iaitu haba buatan manusia. Hmm. Contohnya kita bawa kereta. Kita bawa kereta, kita bawa kereta tapi sebenarnya kat luar tu panas. Hmm. Ataupun kita pakai aircon. Kita sejuk tapi sebenarnya kat luar tu dia panas. panas. Jadi, itu adalah haba buatan manusia. Dan Uh, itu adalah salah satulah uh, punca uh, Urban Heat Island ni. Dan yang kita fokuskan dalam penyelidikan kami ni adalah haba yang disebabkan oleh bangunan tinggi. Hmm. So bangunan tinggi ni contoh kalau ada bangunan tinggi satu kat sini dan ada satu uh, impak angin lah. Angin uh. yang uh, menilah me, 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 hmm. kepada bangunan ni. Uh. Maka kat belakang ni Cik Fizi ada. C VIP rasa sejuk ke rasa panas? Panas. Rasa panas. So sebenarnya dari dari kajian kami, panas tu akan sustain, akan dia akan apa ni dia dia masih berada kekal, kekal ya? dia kekal sampai berapa meter bangunan tu. Oh. Ah, ha, berdasarkan kajian kami 49 kali bangunan tinggi tu, 49 kali tinggi bangunan tu. So ini baru satu arah angin. Kalau kita ada banyak arah angin So dia lama-lama bentuk seperti bulatan, eh? seperti pulau lah. Pulau di mana haba tu tinggi. Compare tu dengan keliling-keliling uh, kawasan-kawasan keliling, -keliling, uh, kawasan -kawasan keliling. Di Brunei kat Malaysia kita tak tak okay. memandang di, di dalam Malaysia ni serius uh, report pasal nilah. Ya, yeah, sebenarnya bila kita dia ada piawaian, pihawa, dia ada akta dia, dia ada dia punya policy standard dia, tapi masih lagi tidak uh, apa kita kata di tidak. Ya, di pandang serius. Yeah, Asal dia lepas piawaian, kita boleh uh, bina bangunan. Lagi-lagi bangunan lebih daripada 200 meter. Untuk negara-negara maju, mereka memang ada policy di mana bila negara bila nak bina bangunan 200 meter lagi tinggi Hmm. mereka akan perlukan a uh, wind tunnel report hmm. untuk untuk uh, backup lah dia punya Ni uh, inilah sebab kenapa dia nak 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 uh, bina bangunan tu. Okey, baik. Dan uh, bagaimana sebenarnya Dr uh, cabaran-cabaran yang oleh doktor dalam nak membina ini dan juga apa bentuk sokongan yang diperlukan oleh doktor? Ya, yeah. cabaran tu banyak Fizi. Hmm. Kalau nak kata daripada kawasan ni tak ada apa-apa lah, kosong eh. Tak ada apa-apa kepada ada apa-apa. Dan saya berjaya lah buat dua sebenarnya. Mintana kita ni, kita ada satu yang visualisasi, yang kita boleh tengok smoke dia, hmm. uh, macam mana dia berjalan di keliling bangunan ataupun kita boleh tengok dia punya dari segi nombor lah, hmm. berapa halajunya. Contohnya Fizi duduk dekat depan bangunan ni, berapa halaju, berapa apa angin yang Fizi rasa? Adakah uh, ianya uh, Fizi selesa? Ataupun Fizi tak boleh tak selesa ke situ? Kena lari dah. Mm. Uh, so kita ada uh, piawaian-piawaian contohnya Lawson Comfort yang kita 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 tengoklah untuk kita dapatkan adakah orang tu selesa atau tidak berada di keliling bangunan tersebut. Dan uh, uh, nak kata dia punya cabaran tu banyaklah terutamanya dari segi uh, financial lah kita nak bina benda ni dan saya berterima kasih kepada Universiti Malaysia Pahang yang banyak memberikan sokongan lah dari segi uh, grant-grant pendidikan uh, grant-grant dalaman dan kita perlukan sebenarnya lagi untuk kita upgrade lagi kereta ni wind tunnel. So setakat ni uh, kita masih uh, perlukan uh, beberapa dana untuk kita beli pressure scanner ke untuk kita tengok berapa pula pressure dekat situ ah. uh, apa, berapa ketahan tahap tahan bangunan tu dengan angin tersebut mm. uh, itu kepada bangunan pula bukan kepada manusia mm. um, Jadi, uh, ok, uh, di masa akan datang uh, apa mungkin harapan doktor bagaimana doktor nak mengetengahkan perkara ini supaya pihak berwajib mengambil berat mengenai uh, apa uh, report mengenai yeah, wind betul. tunnel ini yeah. uh, dan apa yang diperlukan oleh doktor ya yeah saya saya sangat uh, memandang tinggilah lah uh, perkara ni jika uh, sebab kita ni Malaysia ni kita bakal menjadi negara membangun kan memang akan -men menjadi negara maju dan kita akan mem membangunkan banyak lagi bangunan-bangunan jadinya uh, standard policy tu kena lebih uh, ni lah untuk pembangunan perancangan bandar dan saya berharaplah visi saya uh, supaya uh, Universiti Malaysia Pahang menjadi satu macam hub atau center uh, bagi akademik dan juga industri untuk sama-sama buat uh, projek, I mean buat eksperimen uh, untuk kita dapat banyak lagi data-data pembangunan di Malaysia. Hmm. Yeah. Okey, baik. Itu besar dia harapan daripada uh, teknologis Dr. Nur Izzatul Atika Rahmat, persyarahkanan Fakulti Teknologi Kejuruteraan Mekanikal dan juga Automotif UMPSA atas inovasinya berkaitan dengan Boundary Layer Wind Tunnel yang akan dapat membantu kita uh, daripada segi pembangunan negara dan itu sahaja yang dapat saya buahkan daripada inovasi-inovasi dihasilkan di UMPSA, banyak lagi episod lain saya nak ketengahkan kepada anda hasil inovasi daripada universiti-universiti yang lain juga dan itu saja dalam awal pagi pada kali ini. Sekian daripada saya, Afizat Zaman. Selamat.